saya Mimi. Hari ni saya nak ajar cara-cara pakai Dermalene Hair Tonic and Dermalene Hair Serum. Okey, jom kita start. Okey, pastikan sikat rambut dulu. And then buat 2 section. Hair tonic and spray macam ni Okay, and usap-usap rambut hingga ke akar menggunakan 5 jari ni Okay, so bahagian ni selesai bahagian ni, so kita buat bahagian ni pula. Rasa reka sangat. So, bahagian belakang. Usap rambut menggunakan 10 jari. Okay, so next step ini akan ajar cara-cara apply hair serum. So hair serum ni apply So apply pada hujung rambut sahaja. Korang dah tahu kan cara pakai hair tonic and hair serum. So kalau korang berminat boleh dapatkan di Instagram ataupun di Facebook Dermalene. Jom selamat mencuba.